Baik ya, kita mulakan surah Asy-Syu'ara mulai ayat 221. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mula 221 ni hal unabbiukum ya. Baik. Hal maukah? Unabbiukum, aku khabarkan kepada kamu. Aku khabarkan kepada kamu ala atas man orang yang tanazzalu ia turun asyayatin oleh syaitan-syaitan tanazzalu ia turun ala atas kulli tiap-tiap afakin yang banyak dusta asim lagi banyak dosa. Ayat 223. Yulquna, mereka lemparkan as-sama akan pendengaran wa aksaruhum dan kebanyakan mereka kazibun orang-orang yang berdusta. Wasyu'ara dan ahli-ahli syair yattabi'uhum ia mengikuti akan mereka al-ghawun oleh orang-orang yang sesat. Alam ayat 225 ya. Alam, adakah tidak tara engkau lihat annahum bahwasanya mereka fi kulli pada tiap-tiap wadin lembah yahimun mereka mengembara wa annahum dan bahwasanya mereka yaquluna mereka berkata mala apa yang tidak
Yaf'alun, mereka perbuat. Illa, melainkan. Ayat akhir ya. Illa, melainkan. Alladzina, orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Wa amilu, dan telah mengerjakan mereka. As-solihati, akan amal-amal soleh. Wa zakaru, dan telah ingat mereka Allah, akan Allah. Katsira, banyak-banyak. Wantasaru, dan telah membela mereka. Min, daripada. Ba'dima, sesudah sahaja. Sekali dengan ma tu ya. Ba'dima, sesudah sahaja. Zulimu, telah dizalimi mereka. Wa saya'lamu, dan bakal ia mengetahui. Allazina, oleh orang-orang yang zalamu, telah zalim mereka. Ayya munqalabin, ayya yang mana satu, munqalabin, tempat kembali. Yan qalibun, mereka akan kembali. Baik, saya semula daripada ayat 221 ya. Hal unabbiukum ala man tanazzalu syayatin. Maukah aku khabarkan kepada kamu. Kamu di sini pada asal turun ialah kepada orang-orang kafir Mekah. Man tanazzalu syayatin, orang yang ia turun oleh syaitan. Atau kita terjemahkan man ni dengan bahasa siapakah. Siapakah ia turun? Ia turunkan oleh syaitan-syaitan. Siapakah ia turunkan oleh syaitan-syaitan? Tanazzalu, ia turunkan ala kulli afakin, atas tiap-tiap orang yang banyak dusta, asim, lagi banyak dosa. Maksudnya, syaitan-syaitan ini dia memberikan ilham atau bisikan kepada siapa? Kepada orang yang suka
ataupun banyak suka berdusta, lagi ya suka ya melakukan dosa. Contohnya ya zaman Nabi dulu, mereka namanya Musailamah. Ya. Musailamah mengaku dirinya sebagai Nabi dan mengaku katanya dia dapat wahyu. Sebab itu Musailamah dikenal sebagai Musailamah Al-Kazzab. Al-Kazzab itu mana banyak berdusta. Ya, isim mubalaghah. Banyak berdusta. Afakin ni isim mubalaghah. Ya, dia dah jadi ayat afakin. Kan ada alif tengah tu. Ya. Kalau ya belajar sorof, kita berikan domah dulu. Afakun. Ya. Sebab tanda tanwin tu dia boleh atas, boleh bawah, boleh depan. Ya. Jadi mula-mula sorof tu kita belajar, kita bunyikan afakun. Kerana dia jadi mudhaf ilaihi kepada kulli, kulli afakin. Jadi ya, dia punya tanwin tu baris bawah. Bila jadi ayat, ya, di baris bawah. Kadang di baris atas. Kalau seandainya dia jadi maf'ul. Tapi kalau sorof, belajar sorof, kita bunyikan baris depan awalnya. Ya. Afakun. Mulakan dengan baris doma dulu. Ya, iaitu kun. Ya. Yulku nasama. Mereka lemparkan akan pendengaran. Bahasa lemparkan ni kadang kasar juga. Ya. Kalau kita katakan, ya, mereka hadapkan akan pendengaran, ya pun boleh juga. Wa aksaruhum kadzibun. Dan kebanyakan mereka ya orang-orang yang berdusta. Kononnya, ya, mereka dapat dengar daripada malaikat-malaikat. Syaitan ni kata dia dapat dengar daripada malaikat-malaikat. Ya, dia mengintai-ngintai di pintu langit. Ya, dia dapat ya berita atau kata-kata itu daripada malaikat. Lepas malaikat turunkanlah kepada ya, pawang, dukun, ya, untuk menilik nasib seseorang. Tapi hakikatnya bohong. Hakikatnya dusta. Bukan mudah ya si jin ini mencari-cari rahsia langit. Setiap dia nak lalui, bintang-bintang melontarkan cahayanya, melontarkan apinya, ya, untuk menghalang syaitan-syaitan itu daripada menembusi kawasan dekat langit. Jadi ya, bukan senang. Tapi ya, kata Nabi, satu betul, 1000 dusta. Satu betul. Ya, betul tu maknanya dia adalah dapat berita nasib seseorang macam ni. Ya, maka ramalan itu diberikan kepada dukun atau pawang. Ya, kebetulan orang yang meramal itu kena dengan cerita sebenar itu. Tetapi yang 1000 itu semua dusta. Mana pawang dukun ini buat reka sendiri. Termasuklah yang dikatakan ramalan-ramalan bintang. Semua itu adalah dusta. Sebab itu kita jangan percaya. Kalau kita mengiyakan saja, 40 hari solat kita tidak diterima. Ya. Man ata arrafan au kahinan, mana siapa yang mendatangi ya dukun ataupun pawang, atau istilahnya tukang tilik, lam fasaddaqahu bima yaqul, lalu membenarkan apa yang dia katakan, lam yuqbal salatuhu arba'ina yawman, tidak diterima solatnya 40 hari. Sebab kita membenarkan kata dukun atau pawang dengan kata iyalah, betul lah, ya, mengiyakan. Sebab itu ya, jangan diiyakan. Ini ya,
cerita mengenai tentang ya syaitan-syaitan syaitan ni syaitan jenis jin ya, yang mencari-cari rahsia langit. Tapi mereka teruk, mereka kena lontar ya dengan panah-panah api daripada bintang-bintang. Bintang ni rupanya ada kerja-kerja dia. Selain jadi hiasan langit, dia juga sebagai pemerhati. Kalau ada ya syaitan-syaitan jenis jin ni melintasi saja nak ke langit, akan dipanah dengan panahan api. Ya. Kadang kita dengar komik, ya, ada komik. Macam itulah bentuknya, panahan dia. Ya. Ini satu, mengenai tentang apa? Ya, tentang ramalan-ramalan yang ditipu, direka bentuk oleh dukun dan pawang. Hanya ya ucapan-ucapan palsu, sehingga orang-orang terpengaruh. Sebab itu kita jangan terpengaruh. Bab yang akhir ini mengenai wasyu'ara. Ini baru cerita mengenai tentang surah kita. Surah kita ini surah Asy-Syu'ara. Ya. Syair-syair. Wasyu'ara yattabi'uhumul ghawun. Dan syair-syair ia mengikuti akan mereka oleh orang-orang yang sesat. Ya, syair ini ia termasuk yang digolongkan sebagai lagu-lagu. Ya. Itu tergolong sebagai syu'ara. Ya, lagu-lagu ya, termasuk kepada syu'ara. Ya. Yang banyak mengikutinya ialah ya orang-orang yang sesat, mengikuti syu'ara ini ataupun ya syair-syair ini atau nyanyian-nyanyian ini. Alam tara, adakah tidak engkau lihat? Annahum, bahawasanya mereka, fi kulli wadin, ya, pada tiap-tiap wadin, lembah, yahimun, mereka mengembara. Bahasa macam ni pun ya bahasa sastra. Ya, sastra dalam Al-Quran yang kita kena faham apa yang dimaksudkan. Ya, engkau lihat mereka ya dalam lembah-lembah, mereka mengembara. Maksudnya seni kata lagu ni banyak hayalan, benda yang ya tak mungkin dapat dilakukan. Ya. Macam kita kata ya, kau laksana bulan duduk di atas kayangan. Kan? Bahasa tu kan bahasa menghayal-hayalkan, ya. Ada tak hakikatnya? Ya, boleh kita duduk di atas kayangan? Ya, tak ada, ya. Lautan api kan ku seberangi. Buatlah, cuba kalau betul-betul. Ya. Ya. Betul-betul lautan tu api nak diseberangi, sanggup? Itu semuanya khayalan. Itu bahasa sastra. Mana dia mengelamun ke lembah-lembah yang tak pernah sampai, ke bulan yang tak pernah sampai, dia sampai. Macam itulah seni kata lagu. Ya. Terkadang ya seni kata lagu itu menyebabkan orang boleh menangis. Ya. Menangis kerana lagu. Ya. Baca Quran tak pernah nangis, tapi bila dengar lagu sampai meleleh air mata. Apalagi tengah bercinta, peras pula tu. Lagu-lagu peras pula tu. Ya, habis meleleh air mata. Ya. Jadi macam itulah. Ya. Dia punya bahasa yang dikatakan dia mengelamun ke lembah-lembah, ke lorong-lorong, ya, ke awan, ke bintang, ke langit. Ya. Tunggulah kami di pintu syurga sampai situ sekalipun. Siapa tu? Tunggu kami di pintu syurga. Jadi eliket. Jadi ya, semua tu adalah bahasa yang mengelamun. Ya. Itu yang kita dengar ya, orang-orang yang orang-orang dululah yang dah meninggal dah. Ya.
Katanya, kata suami dia kalau masuk tandas ni tak payahlah nak ditunggu. Ya. Memang tak tahu bila nak keluar. Kat situ dia dapat ilham dalam tandas tu. nak mengarang lagu, nak mengarang apa cerita, ya. Lama kat tandas tu. Dapat ilham banyak, ya. Di situ, ya. Jadi diterangkan lagi wa annahum yaqulun, dan bahawasanya mereka berkata ma la yaf'alun, apa yang tidak mereka perbuat. Hakikatnya, ya, lagu-lagu yang mereka karang, yang mereka susun, dia sendiri pun tak dapat nak lakukan. Itu dikatakan hayalan tadi. Hayalan ke lembah-lembah sampai ke, ya, ke langit, ke bintang, ke bulan, ya. Dia punya hayalan. Hakikatnya dia hanya berkata, dia hanya menyanyi, dia hanya melalak, tapi mereka tak dapat nak perbuat, ya. Sebab itu Al-Quran ini bukan syu'ara. Al-Quran ini bukan nyanyian. Al-Quran ini bukan seni kata syair, bukan. Ya, Al-Quran ini nyata, hak, kebenaran. Ya, hakikatnya adalah benar. Kalau Allah katakan Allah menghidupkan Allah berkuasa menghidupkan dan mematikan, benar. Kalau Allah katakan ya Allah ciptakan matahari, bulan, bintang, ya, bumi, semua itu benar. Ya, bukan hayalan. Ya. Tapi lagu-lagu ini kebanyakannya adalah, ya, hayalan. Ya. Ini dikatakan oleh Allah Ta'ala wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, dan bahawasanya mereka berkata apa yang tidak mereka perbuat. Ya. Baik, ya. Kalau kita masuk dalam bidang seni, ya, seni macam tu, memang seni, ya, kita, ya, akan maknanya kehidupan kita akan diasyikkan, ya, dengan kesenian itu. Contohnya saya kata dia seorang penyanyi, dia akan mencipta lagu, ya, contohnya mencipta lagu, atau dia tak cipta, orang lain cipta, dia terpaksa hafalkan, ya, menghayati dan menghafalkan, ya. Kadang kita bila dengar seseorang tu dia boleh, ya, menghafal lagu sampai ratusan lagu dia boleh hafal. Macam mana besok kalau malaikat tanya, ya, atau Allah tanya, berapa surah kau dah hafal? Yang takut itu ialah, ya. Ya. Lagu ratusan hafal, ya. Besok ke akhirat kalau lah ditanya di Allah Ta'ala berapa surah kita hafal, ya, kacau jawabnya, ya. Itu cerita mengenai syu'ara, ya, syair. Sebab itu kita boleh dengar, tapi jangan kita sampai asyik. Ya, apa hukum mendengar lagu? Hukum tetap, ya, harus. Tapi jangan sampai asyik, ya. Mengasyikkan ni kita sanggup sampai, ya, menangis, ya. Kita sampai, ya, tak boleh nak tinggal, terlampau asyik, ya. Baik, sambung lagi. Illal ladzina amanu, melainkan orang-orang yang telah beriman mereka, wa amilu, dan telah mengerjakan mereka as-solihati, akan amal-amal soleh. Ya. Allah kecualikan ni. Kecualikan siapa? Mereka yang beriman dan mereka yang beramal soleh. Ya, kalau mereka asyik dengan, ya, syu'ara, dengan nyanyian, dengan lagu, habis dunia dia ke situ. Ya. Dunia dia habis ke situ sehingga tak sempat untuk kita beramal. Ya, wa zakarullaha katsira, dan telah ingat mereka akan Allah banyak-banyak. Ini beruntunglah kalau ingat Allah banyak-banyak. Tapi kalau seandainya ia melalaikan kita daripada mengingati Allah, ya, ada jemputan sana, ada jemputan di sini sebulan, ya, sebulan penuh, jemputan sana, jemputan sini, kita mesti nak ada latihan, ya, nak pergi nak ada latihan dia, ya.
Jadi ya asyiklah kita kat situ sahaja. Ya, sampai bila? Ya, sampailah malaikat jemput kita. Ya. Kalau dijemput dalam husnul khotimah tak apa. Kuatir dijemput dalam keadaan su'ul khotimah. Tengah melalak-lalak, masa tu pula dicabut nyawa. Ya, bayangkan. Itu namanya su'ul khotimah. Dalam keadaan yang ya sebaik-baik seburuk-buruk kesudahan. Ya. Wan tasaru. Terjemah wan tasaru dan telah membela ya mereka dan telah membela mereka mimba dima zulimu daripada sesudah saja telah dizalimi mereka. Maknanya mereka ya, membela diri ya sesudah mereka dizalimi. Ya, kemungkinan daripada ya mereka beriman tadi, ya mereka dianiaya. Kerana dia beramal soleh, dia juga dianiaya. Ya, jadi ya, dia dikatakan dikatakan Nasara, dia berkata Nasara. Ya. Nasara tu dah rangkap intan soro, intan soru, dah jadi makna berbeza, bukan makna terus terjemah ya menolong. Ya. Dia dah terjemah lain. Ya. Dah terjemahannya macam telah membela mereka, macam tu. Ya. Ataupun kita katakan apa, bahasa lain, telah mereka mendapat pertolongan. Telah mendapat pertolongan mereka. Ya. Daripada sesudah telah dizalimi mereka. Maknanya mereka mendapat pertolongan setelah mereka dizalimi. Wa sayalamu lazina zalamu ayyamun qalabin yanqalibun. Dan bakal ia mengetahui oleh orang-orang yang telah zalim mereka. Dalam tafsiran, yang zalim ini ialah mereka yang tergolong dalam ahli syair, ya. Ahli syair, mereka yang tergolong kepada ahli syair ni, nanti dia bakal dia tahu ayyamun qalabin, ya, yang mana satu tempat kembali, yang qalibun, mereka kembali. Jadi besok sesudah mati nanti dia akan tahulah tempat kembalinya di mana. Sebab itu ya, seandainya ya dia asyik ya dengan seni, lagu, syair, ya, dengan maknanya konsert-konsert yang tak henti-henti, ya, sehingga tak ada masa untuk beramal soleh, tak ada masa untuk mengingati Allah, maka nanti dia akan tahulah tempat kembali mana yang dia akan balik. Sesudah apa? Ba'dal maut, mengikut tafsirnya. Sesudah mati nanti baru dia tahu. Ya, terkadang di dunia ini ya dia ada ya, seolah-olah ya dia ada orang yang paling mulia, orang yang disanjung, ya. Tapi di akhirat nanti tahulah mana tempat kembalinya, ya. Apalagi orang-orang yang, sebab ini ya nak ceritakan tentang syair ni, sebab orang-orang Arab dulu ya mereka juga adalah ahli-ahli bahasa, ya, ahli-ahli bahasa yang mereka boleh susun syair. Syair ni bila dibertandingkan, ya, mana yang menang, dia tak tahu dia ada pertandingan syair. Mana yang menang, ya, syair itu akan digantungkan di pintu Kaabah selama 1 tahun. Mana orang akan ziarah ke Kaabah tadi, ya, ini zaman musyrikin ni, zaman musyrikin. Ya, orang digantungkan syair itu di pintu Kaabah selama 1 tahun. Jadi syair itu akan jadi bualan dan bacaan orang-orang yang datang. Orang yang ziarah mesti akan membaca syair yang terhebat. Macam tu, ya. Jadi bila turunnya Al-Quran, ya, ahli-ahli syair ini dah tak ada idea lagi. Maknanya dia tunduk, terpaksa mengalah bila Muhammad membacakan surah-surah,
yang begitu indah, cantik, lebih indah daripada syair-syair yang mereka susun, ya, mereka pun dah tak ada idea lagi. Sebab itu Al-Quran, iaitu sebagai wahyu Allah Ta'ala, turun zaman ilmu pengetahuan. Ya. Kalau Allah turunkan tongkat saja pada Nabi, ya, tongkat itu tak jadi apa pun sampai sekarang. Tapi ya, zaman Nabi sampai akhir zaman, ya, adalah zaman kemuncaknya ilmu pengetahuan manusia. Sebab itu diturunkan Al-Quran ini, ya, dengan ilmu. Artinya dapat mengatasi segala ilmu-ilmu yang ada di dunia ini. Jadi ahli-ahli bahasa, ya, sehingga tidak ada idea untuk memperbuat sebagaimana Al-Quran yang dibacakan oleh Nabi SAW. Sebab itu kita beruntung kerana Al-Quran ini adalah salah satu mukjizat yang Allah turunkan ke atas Rasulnya, iaitu Muhammad SAW. Ya, yang kedua, kita masih menerima Al-Quran yang masih asli. Berbanding dengan orang, ya, Nasara, dia tak tahu mana yang asli di antara 13 kitab Injil. Ya, mana yang asli pun dia tak tahu. Ya, tapi ya, mereka mengatakan orang Islam, ya, walaupun banyak mazhabnya, banyak golongannya, tapi Qurannya satu. Ya, tetap satu. Ya. Kalau orang buat Quran lain tu lain lah, tapi selama ini Qurannya masih satu. Tapi di dalam Kristian banyak mazhab. Ya, 13 kitab tu adalah 13 mazhab. Jadi dalam 13 kitab lain-lain, tak sama. Jadi mana yang ori, mana yang betul, mereka pun tak tahu. Macam tu. Ya. Itu kita beruntung. Ya. Kita masih menerima Al-Quran yang masih tulen, masih asli lagi. Kecuali mereka yang berniat jahat, ya, memperendah-rendahkan, memperemeh-remehkan ayat-ayat Al-Quran ini. Ini golongan ini, ya, nampaknya ia tanggungjawablah besok depan Allah Ta'ala. Dia kata Quran tak adil. Kenapa lelaki dapat harta lebih banyak daripada perempuan? Tak adil. Kenapa lelaki saja boleh jadi imam? Kenapa perempuan tak jadi imam? Sebab itu dia pun jadi imam juga. Ya, ada golongan perempuan pun jadi imam. Makmumnya lelaki, perempuan campur. Ya. Jadi dia menemplak atau menolak kebenaran Al-Quran tadi. Jadi kata tak adil. Banyak perkara tak adil dalam Quran. Biarkan golongan ini. Golongan-golongan perosak ni biarkan. Ya, mereka nanti tanggungjawablah depan Allah Ta'ala. Siapa yang tak adil. Ya. Baik, ya, untuk sampai situ dulu. Cuba kita tengok tata bahasa dia yang boleh dijadikan sebagai, ya, penambahan pelajaran kita. Okey, ya. Kita tengok daripada ayat bawah sekali, iaitu ayat 227. Kita tengok perkataan, ya, munqalabin yanqalibun. Itu dua adalah makna yang sama, makna kembali, ya, atau berbalik. Jadi apa perkataan, ya, 3 huruf dia? Boleh buka mic, ya. Buka mic. Okey, kop lamba. Kita cari dalam kamus kop lamba. Cari fa, kop, kaf, lam. Ya. Lepas fa, jumpa kop. Ya. Cari dalam. Ya. Kop lamba. Ya. Jumpa tak? Kop lam. Cari sampai jumpa. Ya. 33. 323. 3 munasabah lah. 323, ya. Kanan bawah. Kolaba yanqalibu kolban, ya, dengan makna, ya, iaitu membalikkan, memalingkan, menjadikan atas di bawah.
Jadi iaitu perkataan asalnya, ya, daripada munqalibun yang kita sebut, ya. Artinya munqalibu yanqalibu, mereka berbalik. Mereka berbalik ke mana? Besok dah mati, nak berbalik ke mana? Macam itulah bahasanya, ya. Baik, sekarang ni kita ambil kolaba yanqalibu, madinya kolaba, mudhari yanqalibu, masdarnya kolban. Kolban. Okey. Macam mana PL isim fa'il kolaba yang kita dah belajar? Kolibun, okey. Isim maf'ulnya maklubun. Maklubun. Ya, makan. Makan, maklabun. Zaman sama, maklabun. Alat, alat ke bawah, ke bawah. Miklabun. Jangan tukar jadi li pula. Maklabun. Miklabun. Ada dah belajar lagi satu. Tafdil. Lebih kembali macam mana? Tambah alif. Pangkalnya. Aklabu. Aklab. Tak ada bun, ya. Bu. Aklabu. Maknanya lebih berbalik, lebih membalikkan. Macam tu. Kalau mubalaghah, alif tengah. Qallabun. Qallabun. Letak alif tengah. Qaf, lam, alif, ba. Qallabun. Ya. Qallabun. Sekali lagi. Ya, sekali lagi. Kolaba, yanqalibu, kolban. Ya, macam mana kita nak buat PL amar dan nahi? Dari amar nahi mesti ambil daripada mudhari, ya. Tengok mudhari dia. Yanqalibu. Kalau amar suruh Iklib. Kita ya amar nahi mesti tengok mudhari. Kalau mudhari di baris bawah lip, iklib. Kalau bunyi atas lap, iklab. Kalau bunyi depan lub, uklub. Macam tu. Kita nak nak buat fi'il amar macam tu. Kalau nahi, la taklib. Tengok mudhari, jangan main tembak-tembak je, ya. Tengok mudhari. La taklib, ya. Okey, kalau isim fa'il qalibun. Isim maf'ul maklubun. Ya. Makan zaman alat. Mana air dia daripada tadi minta air. Air teh Cina. Maklabun. Miklabun. Tafdil? Bukan bawah, atas. Aklabu. Mubalaghah? Qallabun. Okey, sekarang ni catatkan, saya sebut, tolong catat, ya. Nombor 1 madi. Tulis.
Nombor satu madi, dua mudhari, tiga masdar, empat fi'il amar, empat fi'il amar, lima fi'il nahi. Nahi. Ya, enam isim fa'il. Isim fa'il. 6. 7 isim maf'ul. Isim maf'ul. 8 makan. 9 zaman. 10 alat. 11 tabdil. 12 mubalaghah. Okey, sebut semula. Pertama, madi, mudhari, masdar, lagi, lagi. Okey, dalam segi makna, buat catatan situ penambahan makna yang perlu diletak. Pertama, madi ada telah ia. Telah ia. Mudhari ia. Masdar ikut kesesuaian, ya. Masdar ni ikut kesesuaian. Contohnya misal kata kalau jalan perjalanan, kalau pergi pemergian, ikut kesesuaian. Masdar ni makna nama terbitan. Kalau makan pemakanan, macam tu, itu namanya masdar, ikut kesesuaian dia, ya. Tak ada tanda tepat nak letak. Kalau fi'il amar tambahan dia lah oleh engkau. Lah oleh engkau. Misal kata makna tolong, tolonglah oleh engkau. Macam tu. Jadi penambahannya lah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau. Jangan engkau. Misal kata tolong, jangan engkau tolong. Macam tu. Kemudian makan tempat, zaman, masa, alat-alat, tafdil lebih, mubalaghah tersangat. Ataupun maha pun boleh. Maha biasa untuk Allah maha. Ya. Okey, kalau saya letak satu kata dengan kata-kata contohnya pukul. Contoh pukul, ya. Kalau madi macam nak terjemahkan secara madi, pukul. Telah pukul ia. Telah pukul ia. Letak ia, ya. Kalau mudhari, ia pukul. Kalau masdar, pukul apa? Pukulan. Ya, sesuainya pukulan. Kalau amar, pukullah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau pukul. Itu penambahan penting tu. Ya, penambahan makna yang saya bagi tu penting tu supaya tepat memberi makna. Ya. Kalau makan, tadi apa? Sampai mana? Makan? Isim fa'il. Okey, isim fa'il. Isim fa'il dulu. Isim fa'il. Kalau pukul, isim fa'il? Tak, makna pukul. Apa nak terjemah pukul kalau isim fa'il? Masya Allah. Kan tadi dah letak yang.
Yang memukul. Kan penambahan tu penting. Kalau kalau isim maf'ul yang dipukul. Penambahan isim maf'ul yang di, ya. Kalau isim fa'il yang, kalau isim maf'ul yang di. Kalau makan lah, kan dah bagi makna apa bagi bagi penambahan makna. Tempat pukul. Tak, suruh terjemahkan pukul. Macam mana kalau makan? Isim makan. Tempat pukul. Tempat pukul. Kalau isim zaman? Masa pukul. Kalau alat? Alat pukul. Sebut alatnya tu. Sebut alat pukul. Kalau tafdil? Lebih pukul. Kalau mubalaghah? Tersangat pukulan. Tersangat pukulan, tersangat pukul pun boleh. Ya. Okey, satu lagi makna. Cuba terapkan makna yang betul, laju sikit. Melihat. Kalau madi, melihat. Kalau mudhari, ia melihat. Ia melihat. Kalau masdar, penglihatan. Kalau amar, lihatlah oleh engkau. Nahi, jangan kau lihat. Isim fa'il, yang melihat. Isim maf'ul, yang dilihat. Makan, tempat melihat. Zaman, masa melihat. Alat, alat melihat. Tafdil, tafdil, lebih melihat. Mubalaghah, tersangat melihat. Okey, sekarang ni dalam ayat yang kita baca tadi, ada perkataan lain yang senang-senang yang kita boleh buat. Contohnya ialah kita jumpa perkataan kazibun pada ayat yang ke-223. Kazibun daripada perkataan kazabah. Kazabah, kaf zalbah. Cuba cari perkataan kaf zalbah. Kaf zalbah, fa qaf kaf. Fa qaf kaf. Lepas kaf cari zal. Cuba tengok muka surat 340. 340. Kanan atas. Kazaba yakzibu kaziban, kizban, kizbatan, kizaban, kizaban. Oh, banyak dia punya masdar. Masdar dia ada 5. Tapi kita ambil satu dah lah, kita ambil perkataan kaziban dah lah, Kazaba yakzibu kaziban, Okey, dalam segi makna dulu. Kalau maknanya ialah dusta. Kalau madi apa? Telah dusta ia. Mudhari ia dusta. Masdar kedustaan.
kedustaan. Amar dustalah oleh engkau. Nahi, jangan engkau dusta. Kalau makan, nahi, apa isim fa'il? Yang berdusta. Yang berdusta. Isim, dengar, yang berdusta. Isim maf'ul, yang didustakan. Makan, tempat dusta. Zaman, masa dusta. Alat dusta. Tafdil, lebih dusta. Mubalaghah, tersangat berdusta. Okey, sekarang kita buat kazaba, dah ada, yakzibu dah ada, kaziban dah ada, 3. Kita tambah apa? Amar. Macam mana amar? Ambil mudhari'. Amar ambil mudhari'. Ikzib. Nahi, la takzib. Isim fa'il amar, isim fa'il kazibun. Isim maf'ul makzubun. Makan, makzabun. Baris atas je, baris atas, makzabun. Isim zaman, makzabun. Alat, mikzabun. Tafdil, berbunyi atas. Akzabu. Akzabu. Mubalaghah, kazabun. Okey. Sekarang ni kita jumpa perkataan, ya, perkataan ayat yang ke-223. Ada perkataan as-sam'a. As-sam'a ni maknanya mendengar, ya. Okey. Sam'a. Apa huruf as-sam'a tu? 3 huruf dia. Sin, mim, ain. Cari sin, mim, ain. Sin, mim, ain. Sin, mim, ain. Jumpa tak? Pa, qaf, kaf, lam. Pa, qaf, kaf, lam, mim. Muka surat 149. Kanan, tengah-tengah. Sami'ah. Jumpa tak? Apa makna sami'ah? Kalau madi, telah mendengar ia. Yasma'u apa makna? Kalau mudhari', ia mendengar. Sam'an, pendengaran. Sekarang ni, ya, makna yang dibagi mendengar tu makna basic saja. Tapi kalau kita belajar sorof, kita kena letakkan secara tepat, ya, sesuai dengan madi, mudhari' dan masdar. Jangan semua bantai maknanya yasma'u mendengar, sam'an mendengar. Itu tak betul lah, ya. Itu hanya basic saja mendengar. Okey. Sekarang ni sami'ah masdarnya ada 3, ya. Sam'an, sama'an, sama'atan. Tapi ambil satu saja, sam'an saja. Ambil satu.
Apa yang perlu dibuat, ya, muka surat 149 ni, apa yang perlu dibuat ialah lengkapkan ya fi'il madhi ni sampai isim mubalaghah. Jadikan 12. Sekarang dah ada 3 ya. 1 mudhari madhi, lagi mudhari, masdar. Tinggal amar, nahi, isim fa'il, isim maf'ul, makan, zaman, alat, tabdil, mubalaghah. Jadi ini kerja rumah buat satu saja dan maknanya sekali. Ya. Tiga apa ni dengan makna dia sekali. Ya. Dengan makna sekali. Daripada mula ni letak makna sampailah ya isim mubalaghah. Ya. Pastikan ada 12 semuanya. Ya. Okey, sampai situ dulu, insya-Allah kita jumpa lagi.